إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم Wa man yutil wa rasulahu faqad faza fawzan azima amma ba'd fa inna asdaqal hadis kitab Allah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin ya ikhwan akhawat fil iman assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita dapat berjumpa sekali lagi... ...membincangkan berkenaan... ...Aqidah... Uh, ...Wasatiyah. Uh, ini termasuk dalam... ...tajuk yang paling penting. Lagi ini kita... Uh, ...selekoh sikit... ...berkaitan dengan perkara yang... ...negara menghadapi sekarang... Uh, ...yang bertajuk bersih. Pasal ini... Uh, ada kaitannya dengan akidah. dan banyak yang keliru. Maka uh, adalah wajib bagi yang mereka boleh memberi nasihat, walaupun uh, perkara itu bagi setengah pihak uh, tak dapat terima. So walaupun dia apa ni mur iaitu pahit tetapi penting uh, mendengarnya kerana kita membawa dalil-dalil daripada Al-Quran dan sunnah dan ikut contoh uh, para sahabat so masa kita minta maaf kerana kalau ada orang yang mendengar uh, tak dapat terima tapi perlu uh, fikir baik-baik kerana Allah firman Allah wa in tanaza'tum fi syai'in faraddu ila wa rasulih kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir iaitu kalau sebarang perselisihan berlaku perlu kita rujuk kepada kitab Allah dan sunnah jika sekiranya kita beriman maka perkara-perkara berikut akan dibincangkan Nombor satu berkenaan kita ni dalam zaman apa ni? Dan zaman apa? Zamannya namanya zaman dajjal, zaman dajjal. Habis-habis 100% zaman dajjal betul. Dan uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu kita Seribu tahun dahulu bahawa uh, pada zaman akhir ni banyak dajjal dan memberitahu kita sifat-sifat uh, dajjal ini supaya kita kenal uh, kedatangan dajjal. So, uh, tajuk yang pertama Dajjal. Tajuk yang kedua ni apa itu al-jamaah? Al-jamaah, dia kata jumhur jumaah. Jumhur berkata majoriti kata jumhur. Apa apa ada kaitan dengan al-jamaah? Uh, adakah dia majoriti ataupun seorang dua? Apa itu al-jamaah? Al-jamaah, sunnah wal-jamaah, kan? Sunnah wal-jamaah apa itu jamaah? Ha. Uh. Dari segi dia ada dua makna Dari segi bahasa Dan daripada segi istilah Istilah ni hadis Hadis istilah Dia makna dia lain Malah satu uh, Sini satu sana Satu atas satu bawah Dia makna dia berbeza sangat Daripada segi bahasa dan istilah Apa tu? Al-Jamaah Yang ketiga uh, Kita bincangkan berkenaan Hadis yang paling uh, penting pada zaman ini uh, zaman perpecahan umat. So kita tak mesti sedar bahawa uh, kita dalam keadaan perpecahan teruk Sesuatu mana yang diramalkan oleh Nabi pada akhir zaman uh, hadis tu namanya hadis iftirak, hadis perpecahan umat. Uh, Hadis yang berpira ini yang banyak Tapi yang paling penting namanya hadis uh, Erbat Al-Erbat Ibn As-Sariyah Ibn As-Sariyah uh, Yang kelima uh, Ada satu kisah yang menarik namanya uh, Abdul Rahman Ibn Muljam Abdul Rahman Ibn Muljam pada zaman Khalifah Umar radhiyallahu uh, anhu. dan apakah pelajaran besar daripadanya? Sangat bagus. Uh, apa ini? Ibn Muljam. Kenapa uh, pada zaman akhir ni banyak pemikiran-pemikiran Ibn Muljam eh uh, bermaharajalela. Hmm di rata-rata dunia Islam. So <tuh> Kenam, tajuk yang ke-6, apakah persamaan ajaran Ibnu Muljam, Ibnu Muljam ni pada zaman sahabat dengan ajaran uh, sosialis, Marxisme, freemason, syiah, uh, Jahmiyah dan lain-lain firqah. Islam banyak hari ini, zaman pecahan banyak. So Kita <coughs> terangkan Apa dia punya asas Persamaan ini uh, Pemikiran Ibn Muljam Dengan pemikiran Sosialis Komunis Yang dibawa oleh Karl Marx atau uh, Freemason Illuminati So dia Dapat kawan kan? Kawan Rapat Dan uh, Sama jugalah Pemikiran Syiah Yang diasaskan oleh Seorang Yahudi Abdullah bin Sabah Sabah Pada zaman uh, uh, Khulafat Rashidin lagi So <coughs> Sekarang ini uh, Mereka ini sudah bersatu Ibn Muljam Daripada kalangan orang Islam Dan pihak sosialis Marxismi uh, Daripada orang yang Etis uh, Di negara-negara barat yang berkuasa dan uh, pihak yang menama mena, pihak secret society namanya secret society ni uh, pertubuhan pertubuhan sulit yang uh, menggerakkan tangan di sebalik sebalik kuasa besar uh, di dunia dan memegangi media masa penting-penting barat uh, hampir 90% media masa barat dipegang Jadi so, boleh Mempermainkan otak uh, Orang Islam dan bukan orang Islam Seluruh dunia So dia ni uh, Termasuk dalam uh, Pertubuhan sulit bernama uh, Freemason Brotherhood uh, Dan Illuminati Illuminati uh, Dan Syiah so, Mereka ni sudah bergabung dan menjadi satu kuasa yang kuat Me, berkuasa mengugat beberapa negara sebelum ini dan uh, saya fikir uh, sudah sangat rapat datang uh, di Malaysia uh, kalau umat Islam Malaysia tak mengambil perhatian dalam perkara ini dia ada perkaitan dengan uh, tajuk yang ketujuh iaitu rancangan order baru dunia Rancangan orde oh, baru dunia mesti pahal, mesti tahu ni dan uh, wujudnya permulaan peperangan dunia ketiga kita dalam fasa jangan tak tahu fasa peperangan dunia ketiga yang dirancang pada tahun 1786 lagi uh, dalam buku-buku mereka dan dalam dalam uh, rancangan uh, apa ni protokol Zalinis Antarabangsa dan juga baru ni kita sudah buat satu apa, salinan baca sila baca baik-baik The Cruel Hoax The Cruel Hoax Cruel ni satu penipuan yang cruel cruel ni apa? Ha? kejam jadi kejam, sangat kejam so yang kejam ni semua kena orang Amerika kena England kena, orang Eropah kena yang pertama orang Eropah kena Perancis raja-raja Eropah kena semuanya kena namanya gelutin kepala ini kena kena pada 200 tahun dahulu yang kerajaan Kristian yang terbesar Romanov namanya di Moskow pun kena ha, uh, itu dia punya apa uh, macam ajaib juga semuanya diramalkan dalam Al-Quran dalam dalam kisah Dajjal dan juga uh, selaras dengan satu dokumen yang paling penting yang sebenarnya tiap, -tiap orang uh, aktivis yang mahu sadar supaya terlepas daripada uh, brainwash iaitu uh, basuh otak dari media masa antarabangsa sekarang dan uh, Impian Empire Raj, Raja, Empire Raya Jesuit Vatican Illuminati. Ini perkara yang tersuruh, tapi yang paling penting, yang patut dipelajari oleh seorang uh, orang in, para intelekt yang pembesar dalam ungkama, khasnya Ustaz-Ustaz, paling penting besar. Dia adalah perkenaan apa yang di depan mata kita hari ini, dan uh, yang disebut dalam ni satu cruel hoax, satu kekejaman yang Apa? kekejangan hoax, hoax ini penipuan, ya yeah? hoax, cruel hoax, very cruel, sangat kejam yang terlaksana di dunia sesiapa yang mau sadar uh, atau terlena dengan berbagai cara. Oleh kerana itu ini adalah satu nasihat. Adinu, nasihat Adinu nasihat Adinu nasihat Adinu nasihat Kil liman ya Rasulullah Rasulullah berkata Wali kutubihi wali rasulihi li a'immatil muslimin wa amatihim Iaitu ikhlas bagi Allah dan Rasulnya Dan bagi penguasa-penguasa uh, dan pembesar dalam agama Hmm, baik umara dan ulama dan uh, orang biasa ini uh, adin itu nasihat cehak oleh kerana itu uh, kita pergi kepada uh, siapa ini ada zaman kita sekarang ini zaman banyak fitnah zaman fitnah namanya tu dan memfitnah seperti hujan lebat ribut dua tiga hari ini petai bum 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 dan sekarang ni nak apa ada pula tsunami ya, sana sini uh, ini semuanya ayat-ayat Allah Subhanahu Taala ramai yang tak selamat dari kena hujan hujan ini tak ada orang yang selamat so mesti tahu sebab so, sedikit rancangannya yang termaktub pun dalam Taurat dalam Injil dalam Old Testament tu ada di situ. Saya tunjukkan di mana. So, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innakum taftanuna fi kubur, kuburi, kuburi misla au qarib min fitnati dajjal Iaitu kamu akan menimpa fitnah dalam kubur. Fitnah kubur ni dahsyat. Okay. Tetapi uh, dahsyatnya seperti fitnah dajjal, hampir seperti fitnah dajjal sebelum masuk kubur dalam dunia ni fitnah ha, teror fitnah kumpul tu soalan yang soalan tauhid ya. siapa Tuhanmu siapa Rasulmu siapa, apa uh, agama kamu ni soalan yang kita bincang selalu ni yang yang susah nak jawab sebenarnya melainkan mereka yang uh, mengambil berat dalam perkara akidah nak nak jawab soal. Soal tu kan senang nak jawab. Selepas itu ada apa mungkar dan nakir uh, memberi memberi apa azab orang yang tak dapat jawab. Orang yang fasik. So, uh, fitnah yang yang menimpa umat Islam fitnah dahsyat juga pasal ni akhir zaman. So, bermaksud di dunia ini kita pada akhir zaman akan timpa dengan fitnah Ad-Dajjal Kita masuk dalam akhir-akhir zaman <coughs> Nabi SAW bersabda Yakunu fi akhir zaman Dijalun ke zabun Ya min ahadith bimalam tasma'u Antum wa wala aba'ukum Fa'iyakum wa'iyahum La yadillunakum La yaftanunakum itu bermakna pada akhir zaman al dajjal pendusta pembohong akan datang kepada kamu dengan kata-kata tidak pernah kamu atau bapak kamu mendengarnya apa kata-kata ni berita berita information atau teori-teori manusia daripada monyet ada pernah orang dengar pada zaman manusia daripada monyet daripada orang hutan di Sabah Itu tu dah ada punya timan apa ni dalam astro kan semua tu astro tu alat dia ada alat uh, memutar belit brainwash pada apa nama penduduk dunia jaga-jagalah astro memang duit <coughs> maka berwaspadalah agar kamu tidak disesatkan oleh orang ini. Usaha ada astro ni yang jagalah Itu semua tu pelajaran akidah sebenarnya Terselit dalamnya akidah banyak Astro Baru-baru ini berlaku 9-11 9-11 Banyak perkara-perkara Ajaib 23 perkara ajaib Ajaib semua yang dunia terpengaruh Dan percaya pula Barang ajaib-ajaib Ini uh, Berlaku yeah, Yang dicipta oleh Dajjal Yang tak pernah berlaku Yang melanggar hukum uh, Fizik Hukum semula jadi Dia langgar okay, Nombor satu perkara ajaib ujaib yang sembilan sebelah ni Nak beritahu lah sikit Nombor satu Tiga bangunan Besar, oh, tinggi seratus seratus tingkat Tiga bangunan terempak ke bawah yeah. oleh kebakaran sahaja dalam satu hari. Tiga sekali. Tak pernah berlaku dalam sejarah. Tiga sekali. Itu satu. Yang kedua, tiga-tiga bangunan ini berlaku, uh, jatuh ke tanah, terhempap dalam masa sepuluh saat. Tiga-tiga. Sepuluh -tiga. saat. Tak pernah berlaku. Dalam Hollywood pun tak ada cerita yang tu. Ya? Yeah terhempap jatuh dalam 10 saat 100 pu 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 jatuh ada pernah berlaku tak pernah tak pernah tiga satu pun tak ada kerana tidak ada dalam sejarah sains atau dunia di mana 100 uh, tingkat bangunan boleh bakar hancur dalam 10 saat tak ada, tak ada. tapi orang percaya kenapa ni Kenapa? 50, 70% orang percaya, Amerika pun percaya orang percaya. Tapi sekarang banyak ada, sadar. Dia memberi sadar kita juga. Dan hmm, tiga-tiga bangunan, yang ketiga, ajaib. Tiga-tiga bangunan dipunyai oleh satu orang. Tiga satu orang, namanya Silverstone. Silverstone seorang Yahudi. Zainis. Dia punya satu keempat ajaib ni dia dia pula untung besar dapat lebih kurang 3 bilion insurans yang dia ambil 6 bulan sebelum ni dia beli 6 bulan sebelum ni dia ambil insurans 6 bulan ni ajaib juga macam mana pula tiga bangunan paling tinggi di dunia dia ambil dia untung 9 Julai yang ke yang tadi 4 eh yang kelima yang kelima dia ni lah menyuruh Bangunan yang ketiga nama dia bangun building nombor 7. Building nombor 7. 7. Yang tak kena rumpuhan kapal terbang. Tak kena. Dia tak kena dia terbakar. Kononnya abu-abu dia bawa api bakar. Dia suruh pada pukul 11 runtuhkan bangunan ini. Runtuhkan namanya dia kata pull pull maknanya implode maknanya gunakan uh, bom runtuhkan bangunan dia arah dalam TV arah pukul berapa 11 pukul 5 dia jatuh ini ajaib kenapa tak pernah Seseorang uh, seorang mengarah bangunan yang tinggi supaya jatuh dalam 8 jam boleh pasang bom-bom yang memerlukan pakar-pakar bom letak tempatnya structure building semua expert banyaklah electronic expert ni terang-terang dia beritahu, terang-terang dalam TV orang percaya ya yeah, 8 dalam 8 jam boleh pasang segala pakar-pakar dunia kata ini nombor satu mengguna bom yang yang terkemuka lah yang ter uh, modern uh, dan tercanggih dan juga kalau nak pasang pun memerlukan sekurang-kurang kurang ke expertnya 2 minggu. Tetapi telah dipasang dan jatuh pukul 5 petang. So ni ni ini ada fakta, ini fakta betul menunjukkan dia sudah tahu. 2 minggu sebelumnya aku akan order dia runtuh. Okey. Boleh nampak? Mesti dia tahu lu tidak dia jadi superman ini satu ajaib boleh arah runtuhkan bangunan ini orang siap pasang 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 pasang, pasang. <gulah> dan lepas ni, nak panggil tender nak pasang pun susah ya? lepas tu dia nak tahu kat mana nak bubur tuan hmm. berapa ada bajet itu pun makan masa tu kau satu hari hmm. proses tu nak lepas tu nak beli benda-benda ni satu hari lagi nak pasang satu hari lagi kalau ada dia superman tapi dalam 8 jam boleh buat Itu apa nama tu? Hmm, ajaib yang kelima Yang keenam Kapal terbang, kapal terbang yang merempuh ni semua jadi abu. Vaporize namanya. Tak jumpa walaupun kaki tangan tak jumpa. Vaporize. Masuk vaporize. Tak jumpa kaki, tak jumpa back. Back. Seorang pun tak, jung, tak ada Kepala pun tak ada Dia kata vaporize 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 ni apa jadi Apa namanya Menjadi Wap Menjadi wap ah, Ini ini ajaib Orang percaya Serupa jauh kapal terbang yang merempuh pentagon Tak ada Tak ada Menunjukkan bag-bag berselerak Baju berselerak Tangan Tak ada Satu pun tak ada kau tengok bangun tak ada Lesap Itu ajaib kan Ajaib dunia Yang bom Dia tiga-tiga kebangan tak ada Ajaib Ajaib Yang kenama ajaibnya Bolehkan daripada WT, WTC North Tower tu Pasport terbang daripada sana Jatuh menunjukkan Ini orang Arab ni yang yang bawa tadi pasport dia selamat tak ada pun terbakar apa-apa ha? padahal kat terumbang hangus pasport boleh meloncat keluar ajaib ajaib ini fakta fakta amat boleh dapati eh? hmm. saya ada punya punya disket orang-orang eh? saintis hanya eh, mengeluarkan saintis-saintis hanya Uh, 1,500 structure engineers uh, membuat laporan. Ini ajaib begini. Betul uh, tak, tak berlaku dalam uh, dalam proses engineering pembinaan tak ada. Yang ke apa tujuh pada masa itu pada hari itu Vice uh, President Jenny mengambil alih. Keselamatan Pentagon dan WTC Tak pernah berlaku Vice President mengambil alih uh, Apa ni Kuasa uh, Untuk keselamatan WTC dan Pentagon Apa pula dia pula heboh Nak mengambil alih kuasa okay. Yang ke-8 Banyak lagi Berpuluh-puluh Yang ke-8 Semua kapal terbang yang berpuluh-puluh juga lah yang nak protect nak menjaga pentagon tu yang heavily fortified yang paling selamat di dunia kata bang tak naik kerja tak dibenarkan naik kerja ha huh. uh, sungguh pun diberi masuk satu jam selalunya dalam 15 minit dah ada dah kalau hijack 15 minit dia dah dapat dah Pasal dia cepat naik ya? Seperti mana yang berlaku berpuluh-puluh hijack sebelum ini Dalam tahun yang sama Pada hari itu Namanya standby order Jaga Cheney beritahu tidak jangan kejar Cheney Presiden beritahu Lalu tidak jangan bergerak hmm. Ajaib Ajaib yang Sembilan ini Ajak yang sembilan Tindakan untuk menyiasat Berlaku 444 hari Selepas kejadian jenayah besar 3000 orang mati Paling lewat dalam sejarah dunia Jenayah besar Mengambil masa hampir setahun Nak buat Nak buat Investigation ajaibnya selepas iraq dan afganistan diserang. Ah. Tu ajaib. Sekta bila uh, commission assembly 400 44 hari. Hmm. So, uh, ajaib yang ke-10. Semua Serpihan bangunan-bangunan dihapuskan bermula hari itu juga bermula hari itu diangkut bawa ke negeri Cina tak pernah berlaku dalam sejarah jenayah di Amerika Syarikat walaupun seorang dua orang itu hak negara tak boleh usik tak boleh ini jenayah sudah berlaku kalau kalau kereta berlanggar pun polis ambil jenayah walaupun sebulan dalam police tak boleh keluar lagi nanti habis siasatan eh ini angkut cepat-cepat keluar menjadi besi buruk ribu-ribu tan ke negeri China ribu-ribu tan kenapa? Hmm. yang paling penting menurut fakta fakta dalam Uh, dalam flight manifest Iaitu penumpang-penumpang kapal terbang yang naik Tiga-tiga kapal terbang ini Tak ada seorang pun bernama orang Arab So macam mana orang ni hijack plane Orang Arab yang dia kata 19 tu Daripada mana dia terbang ke Dengan apa Seperti Superman dia masuk ini fakta Ini bukan kos, Ini bukan angan-angan Fakta Okay Dan FBI Director FBI Dia ada CIA satu FBI Director Dia kata Kita tidak ada bukti Dia sendiri kata Kita tidak ada bukti mengambilkan Osman Laden Membuat kerja ni Tak ada bukti tegas Dia sendiri kata Tapi CIA kata ada bukti Mana bukti? Nanti dulu Sampai hari kita ada white paper uh, Raiz Gonzalez uh, Dia kata we have a white paper Menunjukkan Satu kertas putih Siasatan CIA Menunjukkan Osama Laden Terlibat Sampai hari ni tak keluar White paper Ini namanya Dajjal Dajjalun Inilah Dajjal So alihkan itu uh, Banyak Uh, apa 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 ni Ini kerja keje dalam yang penting adalah mereka dalam rancangan dia nak apa nak menyerang uh, mem, memulakan uh, peperangan dunia ketiga <coughs> pada peringkat yang akhir uh, di mana mereka nak menguasai dunia yang dinamakan the new world order the new world order dalam the New World Order ini agama bangsa agama bangsa dan uh, negara kebangsaan negara negara perlu dihapuskan supaya dia menjadi internasionalis antarabangsa okey agama jadi agama pluralisme yang disebut-sebut sekarang oleh PKR plural, semua agama sama. So, dia mesti buat international agama. So, dia ada kaitannya, apa yang terjadi di Malaysia ada kaitannya sangat rapi dengan the new world order oleh Dajjal. So, <coughs> tajuk yang kedua adalah penggunaan istilah yang dinamakan Al-Jamaah. Al-Jamaah. al sunnah wal jamaah Jumhur ulama' Jumhur ulama' itu Majoriti ulama' Disebut-sebut ni Ibnu Muljam punya pengikut ni. Jumhur ulama' Sekarang kita kita, kita kita fokus sikit Apa ini Al-Jamaah Ada perbezaan besar Antara maknanya Di sisi istilah Islam Dan daripada segi bahasa Al-Jamaah dalam Al bahasa Jamaah Mesti lebih daripada tiga Jamaah besar, banyak kecil dan nah, seorang bukan jamaah itu dari segi bahasa tapi istilah bukan begitu walaupun kamu seorang itu jamaah jika sekiranya mengikut yang hak hak dari segi hadis Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu <coughs> uh, mengatakan definisinya anal jamaah ata. ma wafaqata Allah wa in kunta wahdak yaitu bermaksud ilmu masuk berkata al jamaah adalah apa yang mentaati Allah walaupun kamu seorang diri itu jamaah opposite seorang ya, kamu jamaahlah jamaah apa Manawi. maknawi kepada jamaah yang kita ikut jamaah awal para sahabat pegang apa yang para sahabat percaya akidah atau al-jama'ah apa yang selaras dengan al-haq. Walaupun kamu seorang diri. So, faham dah? Apa itu jama'ah? Jangan ditipu. Kau ni tak ada jama'ah. Ha, ah, mari masuk masuk jama'ah kita. Jaga-jaga. <laughs> ha, masuk jama'ah apa? Ikhwan eh, ke? Uh, eh, tablik ke? Kamu seorang tak boleh kan? lah. <laughs> itu dajjal. <laughs> apa namanya? Jama'ah Dajjal. Menurut Syekh Izzat Rahimallah, Al-Jama'ah bermakna apa yang selaras dengan Jama'ah para sahabat Dari sudut akidah dan fahaman mereka ah, Ingat ni Itu Jama'ah Al-Sunnah wa-Jama'ah apa? Iaitu orang yang mengikut sunnah Dan mengikut uh, contoh uh, Atau fahaman Para sahabat Radiyallahu anhum Mengikut etikat para sahabat Akidah dia akan akan dia akidah dia satu, uh, Pahamannya satu, itu uh, pasal dia, dia berjaya. Kesimpulannya kalau jumhur uh, majoriti ulama pada zaman kemudian, ulama zaman kemudian ni namanya ulama khalaf. Khalaf ni kemudian, khalaf. Okay. Berfatwa membolehkan demonstrasi secara aman. Dia kata kita nak demonstrasi aman. Hmm. Ia bukan bermakna dibolehkan oleh syarak Syarak bukan, berla bukan berlandaskan atas jamaah majoriti Atau ulama' majoriti Pada ulama' me yang ya, ya, menyelisih ni banyak Akhir zaman banyak Hampir 90% dalam hadis Namanya hadis iftirak yang kita akan bincang So, jumlah ulama' yang disebut itu boleh jadi Uh, kumpulan dalam firqah yang tidak mengikut pegangan as-salaf salih. Okay. Seperti firqah Mu'tazilah. Mu'tazilah ini menggunakan akal. Banyak. Sekarang ini kita dalam kita bincangkan dalam akidah uh, wasatiyah ini akal kan akal, akal akal macam mana. Karena dia menjadi perkara sangat penting oleh ulama hadis membincangkan perkara Mu'tazilah yang hari ni um, Uh, dia kontrol menguasai ramai 90% umat Islam uh, dalam akidah Jahmiyah yang menafikan sifat-sifat Allah Syiah Syiah sekarang membunuh umat Islam di apa Iraq uh, dengan kejam tujuan hidup dia menggunakan membunuh ahli sunnah itu mendapatkan mereka masuk syurga pula ini lebih teruk daripada ni Yahudi, hmm, Yahudi. Batu ni ya Dan Asyairah Dan Quraniun Kita berdasarkan Quran Kita tak pakai hadis ahad Hadis ahad Dah lah hadis ahad Mutawatir pula ya. Oh, kalau begitu 98% hadis Bukhari tak dipakai Pasal cumanya Bukan hadis ahad tujuan dajjal ni supaya kita tak tak pakai sunnah kita pakai Quran kononnya lah kita nak subut dalalah dia subut dalalah iaitu apa dalil yang paling pasti tapi dalil pasti juga dalam Quran wa ma ar-rasul fa huzu nahum anhu fan al-Quran kata apa yang rasul kata yang uh, perintah ambil apa yang uh, Rasulullah SAW alaihi wasallam mencegah jangan buat so macam mana ni so dia sendiri uh, namanya mainlah <laughs> dia mainkan <Mama> Al-Quran <laughs> yang penting al-haq bukanlah terletak kepada bilangan ramai okey dan mestilah bukan bilangan ramai bukan bilangan majoriti kalau ramai mengguna dalil-dalil -dali yang menentang bertentangan dengan Al-Quran, hadis dan fahaman para sahabat bermakna mereka menjadi jamaah ahli sunnah wal jamaah <coughs> al-haq Kesimp kesimpulannya andainya jumhur diorang katakan jumhur hari ni jumhur kata boleh Qadawi kata boleh boleh uh, Syiah kata boleh Azhar boleh apa Rektor Azhar pun boleh Okey, eh, apa lagi? Mahdudi dia kata boleh Siapa lagi? al kata boleh Siapa lagi? Syekh kutub pun boleh Rahim Mubah kata boleh Ulama' yang datang zaman kemudian Yang khalaf Mengeluarkan fatwa membolehkan Katanya lah Demonstrasi secara aman hmm, Apa tak boleh pula Memang secara aman ia tetap masih bertentangan dengan Al-Quran Hadis dan pa, fahaman para sahabat Dia menyelisihi uh, hukum syarak Menyelisihi, kita akan bawa Dia menyelisihi dalil Ia tetap haram walaupun Ia dibolehkan oleh ulama Yang mengutamakan akal Dan politik etis mulhid barat ia Termasuk dalam politik Barat mereka memakai hadis ada hadis dia kata pun ada dalil juga dalil ada uh, dalil, yang penting ni diriwayatkan oleh Ibnu Abi Farwah dalil ni bawa dia kata uh, tokai-tokai dia lah Tokai-tokai dia di di, di Terengganu dan di Kelantan namanya hadis Ibnu Abi Farwah kata uh, ini tokai kita daripada Mesir ulama Mesir bawa hmm. Kisahnya, kisah dalam hadis itu adalah setelah Umar Ibn Al-Khattab radhiyallahu an masuk Islam, kaum muslimin di Mekah buat dua barisan. Satu barisan ada Hamzah, Hamzah yang besar kuat radhiyallahu an. Satu barisan ini diketuai oleh Umar Ibn Al-Khattab. Oh ada dua orang yang kuat-kuat ni. -kuat. Di Mekah orang ni cuma kuat-kuat. Tujuan mereka demonstrasi tunjuk kekuatan. Nah, itu kan demonstrasi Ha. Sebenarnya apabila diselidik Ulama-ulama hadis sedikit. Dan mereka pun oh ya ya ya. Sheikh uh, Khalid, Syekh Khalid, Khalid ni yang apa surat. Dia pun mengaku surah ni ehwan muslimin. Hadis ni tak boleh dipakai kerana hadis ni mungkar. Uh, Ibnu Abi Farwah ni cakap bohong. Tak boleh pakai So habis cerita Tapi dia bawa yang lain pula dia Nak support Bukankah semayang Jumaat Dan kita berkumpul di Padang Arafat Itu menunjukkan Satu jenis demonstrasi Syiar Syiar itu demonstrasi Tetapi Berlainan sikit Syiar Islam Dia menunjukkan Ketaatan kepada Allah kerana dia diperintah kita diperintah untuk berdoa tawaduk dan berharapan kepada Allah. Tapi kalau demonstrasi katakanlah di dataran mereka, dia men menentang hukum syariat. Dia melambangkan kemungkaran pertama untuk menghina dan mencaci pemerintah penguasa secara terang ada beza perbezaan yang besar lagi nyata kerana niat dia lain tujuan pun lain saya tuan saya tuan tu tujuan dunia nak memegang kuasa nak pergi putra jaya katanya tak apalah kita bersama-sama dengan DAP pergi PKR asalkan kita dapat putra jaya subhanallah Lekak itu janganlah nak, nak main-mainkan hadis, janganlah nak mainkan nama tu yang kita tu tak apalah kalau nak dunia tapi janganlah melibatkan orang-orang di masjid. Yang tertipu ramai yang tertipu bukan sikit-sikit. 90%. Okay. Islam menganjurkan kesatuan, dia bertentangan dengan roh Islam. Watassimu bihalillahi jamian maratafarruqu. Berpeganglah teguhlah kamu sekalian kepada tali Allah agama Islam dan janganlah kamu bercerai berai. Dan firman Allah ya ayyuhalladzina amanu uttiullaha wa uttir rasulah, wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi Shayin, faraduhu ila Allah wa rasulihi, wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Iaitu wahai orang-orang yang beriman Ta'alah kamu kepada Allah Dan ta'alah kamu kepada Rasul Dan kepada ulil amri dan Ini orang-orang yang berkuasa ulama dan Umarak dari kalangan kamu Kemudian jika berselisihan dalam sesuatu perkara Maka hendaklah kamu merujuk al Quran dan Sunnah Hanyalah nah, Sunnah Apa ni? Hadis mungkar hmm. Janganlah Tukar-tukar pula syiar Islam jadi Syiar Islam jadi demonstrasi Itu tak betul Okay. Jika kamu benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah yang lebih baik bagi kamu dan lebih elok. Kesudahannya, kesudahannya mana? Di, di dunia dan di akhirat. Firman Allah wa ta'ala Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba hukum wasbiru innallaha masabirin dan taatlah kamu kepada Allah dan rasulnya janganlah kamu berselisihan kerana kamu akan menjadi lemah dan hilang kekuatan kamu dan sabarlah sesungguhnya Allah bercerita orang-orang sabar kalau kita bertelengkah kalaulah kita boleh gambarkan seperti apa ni gajah dan harimau belaga ya, dia dia begitu tetapi serigala dia keluar ni. Orang tu dah penat-penat. Dia makan dua-dua. Serigala Dua Ha ini yang dikatakan ni tadi. Masoni Illuminati. Dia di tepi. Dia cakap dia, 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 dia berlagak di States ni. Dengan dia punya warship. Ada. Dia punya basis. Tahu basis? Pengkalan. Pengkalan. Pengkalan askar dia. 500 di dunia 500 dekat-dekat kita ni banyak buat apa penggalan buat apa ha, uh, dia nak menerapkan tujuan empire raya empire raya Masoni illuminati ha, ni, ni, ni dekat ni mesti sedar baca baca yang apa ni yang ada depan ni, dalam buku tu kan the cruel hoax The Cruel Hoax oleh Henry Markov. Henry Markov ni ada www. Henry Henry no. Markov M A K O eh W ada F F lah Markov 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 M A K O W. Jadi so, saya saya ingat sangat Bagus dia punya ungkapan tu bagus Tapi dia bukanlah orang Islam Mudah-mudahan kita dapat Dia mencari kebenaran So Mudah-mudahan Allah memberi hidayah kepada dia Mereka ini apa ni innal ladzina faraqu dinahum wa kanu syi'an lastaminhum fi syai'in mereka yang mencerai-beraikan agama dan berpuak-puak tidaklah kamu Nabi Muhammad SAW sedikit pun bertanggungjawab terhadap perbuatan mereka. Allah dan Rasulnya melepas diri. Melepas diri daripada mereka di dataran apa ni? Di dataran <gad> mana? Oh, di mereka. Di, di eh, tu ada di Mesir. Apa namanya? Dataran Tahri. Merdeka juga. Tahri tu Merdeka. Oh, huh. apa jadi Mesir sekarang? Huh. Teruk. Karipap 30 sen Ada penuntut Tanya kata sana Jadi rm 50 sen Karipap Inflation Tak akan tu Inflation kau dah naik Dia tak turun kan Lebih teruk Daripada zaman Mubarak Seperti mana yang berlaku Di Thailand Di Di Jakarta Di mana lagi eh Di Filipin Apabila bertaku Change Change for the worse Change memburukkan. Janganlah benda tu buruk, jangan burukkan lagi. itu masalah dia sekarang ni. Jagalah baik-baik apa yang ada. Hmm. Islam mementingkan kesatuan umat. Sehingga yang keluar menentang pemerintah dinamakan sebagai firqa khawarij. Ini dalam hadis, ilmu hadis. Hadis uh, ilmu tauhid. Namanya khawarij Sifat-sifat khawarij adalah satu Mereka dianggap sebagai pelaku Kerosakan di dunia Fasadul fil ar Iaitu Kerosakan dan Islam kata orang yang melakukan fasad Di atas bumi Dia Menghuru harakan keadaan Dalam Islam Dalam Islam yang berlaku dalam sejarah Islam Kedua Hukumnya dibunuh Dibunuh. bunuh lebih teruk daripada hudud ha, kerana pembunuhan mereka tidak dianggap kafarah kafarah ni apabila orang tu mencuri potong dia diampun kan? dia masuk, boleh masuk syurga kalau dia betul betul ini tak tak diampun kan kerana dia melakukan fasadul fil al merosakkan bumi pemerosakan di atas bumi kepada si hawarish Malah Nabi SAW alaihi wasallam dalam riwayat yang sahih Imam Ahmad Rahimullah bersabda innahum kilabun nar sesungguhnya mereka adalah anjing-anjing neraka ne? neraka itu eh, satu ungkapan yang teruk dahlah neraka teruk jadi anjing neraka Allahu akbar dunia pun jadi mana putrajaya pun tak dapat yang dapat serigala sorof dia yang dapat dia yang bagi juta-juta yang nak buat ni juta keluar tu tangan tangan belakang dan dia pun berkata ya yeah, kita dapat berjuta 1.3 juta daripada NED apa ni National Endowment Democracy dalam laporan dia dia kata kita bagi kepada bersih kita beri kepada Amiga. Dia terang-terang kata. Ini satu pengkhianatnya. Declaration of war. Kalau lah kita bagi satu juta kepada mana di Amerika. Ron. Ada siapa nama Ron. Orang Kongresmen and president. Kita dianggap sebagai mencampur hal ehwal Amerika. Boleh ditangkap. Oleh <laughs> dia. Dia tak boleh ditangkap. Maknanya pembangkang penguasa Islam merupakan dosa yang lebih berat daripada macam zina, mencuri, membunuh, minum arak, rasuah. Ha, mereka sibuk-sibuk rasuah dia. Dia borak. Dia boleh dipancung. Tanpa kafarah. Uh, begitu. Rasul kata apa? Innahum kilabunar. Hmm. Sebabnya hukum yang dilaksanakan dalam hudud adalah kafara menutupi dosa se si pembuatnya. Kedua, si khawarij membabitkan hak Allah. Si khawarij, khawarij, penentang, kuasa, dia adalah hak Allah. Dia bukan hak manusia. Ada hadiah-hadiah yang akan ikut ini menerangkan. Dia bukan hak manusia. Sabda Nabi SAW. Al-Sultanu Zillullahi Fil-Ard Iaitu pemimpin yang beragama Islam Yang solat Jamaah dengan kita yang, uh, Jumaat, kurangnya -kurang Jumaat Adalah Naung Allah di muka bumi uh, Di ruai yang akhir Yang lain Sabda Nabi SAW Al-Sultanu Zillullahi Fil-Ard Faman akramahu akramullah Waman aha nahu aha nahu Allah. Pemimpin yang beragama Islam adalah naung Allah di muka bumi. Hmm. Sesiapa yang memuliakannya, Allah memuli memuliakan dia. Dan sesiapa menghinanya, Allah akan menghinanya. Ini hak Allah. Ini bukan hak muamalat manusia. So, dia tinggi. Lebih daripada hukum hudud. Dia hudud khawarij lain. Hudud, curi, zina, rasuah lain. Oh, ini hudud hak Allah. Di bawah syirik. Di bawah syirik. Kezaliman di bawah syirik. Nurul Mas'ud. <coughs> Radiyallahu an man ra'a min amiri syai'an. Fakarihahu. Faliyasbar fa'innahu laisa ahadun yufarikul jama'ah. Shibran fayamutu illa mata mayyi tatan jahiliyatan Iaitu Bermaksud barang siapa melihat Sesuatu daripada amirnya yang dia benci Maka hendaklah dia bersabar Kerana tidak dibolehkan meninggal al-jamaah Walaupun sejengkal Ni al-jamaah mana ni? <laughs> Sedangkan dia mati Melainkan dia telah mati dalam keadaan jahiliyah ini jamaah ini jamaah pentadbiran negara. Di bawah satu amir. Ini bukan jamaah yang tadi tu. Tapi jamaah al, al haq juga pasal Nabi Suruh. Jamaah al haq juga ni. Yang tak menentang amirnya, penguasanya Ini jamaah ni. Hadis Al-Bukhari. Hadis Al-Bukhari. Ha, mana nak letakkan hadis ni okay. dalam hadis iftirak perpecahan ummah Nabi sallallahu alaihi wasallam taftariqu ummati ala salata wa sabaina firqatan isnatani wa sabauna fil nar wa wahidatan fil jannah wa hiya man kana ala mithla ma ana alaihi al yauma wa ashabi bermaksud ini hadis masyhur hadis yang masuk dalam sunan dan ma dan masanid Iaitu, uh, umatku akan uh, berpecah kepada berapa 73 73 tuan 72 daripada 73 masuk nar neraka mungkin banyak, banyak. 98% hampir 98% nar kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang satu masuk jannah satu jannah dan uh, sahabat tanya siapa yang masuk jannah tu sifat-sifat dia man kana ala mithla ma ana alaihi iaitu siapa yang mengikut aku dan sahabatku fahaman para sahabat ini yang dikatakan jamaah para sahabat jamaah mengikut Para sahabat Al-Jammah Fahaman mereka So Kita sudah tahu Bahawa Pada akhir zaman Umat berpecah Banyak yes. ya, Tadi siapa Syiahnya Khawarijnya, Jahmiahnya Asyairahnya Moktazilahnya Batiniahnya Sufi-sufinya Banyak Dan Semua salah eh, Hadis kata semua salah Kalau <guluh> Hadis kata apa ya salah semua salah ya yang mana betul yang mengikut mazhab salah atau salah berapa persen dua <tod> persen siapa kata Allah Allah kenapa wama <tod> <tod> yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha iaitu rasul tidak bercakap melainkan ia adalah wahyu daripada Allah bukan kat kata saya bukan kata siapa Allah wahyu dah kata macam tu tepat akhir zaman kan oleh so, itu hadis ini masyhur di dalam sunan dan masanid ha, dalam mujmal i'tikad as-salaf taftariqu ala thalathati wa ila wahidatan wa al-jamaah ini sambung sikit yang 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 yang, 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 yang masuk jannah ni jamaah apa itu definisi jamaah hum hmm. mangkana ala mislama alahiya Al-Yawma wa Ashabi Iaitu Al-Jamaah ini ditakrifkan sebagai Orang yang mengikut Rasul dan para sahabatnya Fahaman para sahabat Al-Jamaah dalam akidah dan manhaj Dalam akidah dan manhaj So takrifnya Al-Jamaah Al-Jamaah Man huwa alal haq Bukan majoriti Ingkun kunta Walaupun kamu seorang diri Tak ikut Jamaah tablik tak apa <laughs> Kerana tak ada hadis suruh mengikut 40 hari setahun. Mana tak ada. Itu hadis buat-buat. Okay. So, oleh itu, umat Islam akan berpecah kepada 33 golongan. Semuanya dalam neraka melainkan satu. Dia adalah jamaah. Dalam riwayat lain, mereka adalah yang mengikut sepertiku dan sahabatku hari ini. Hadis ini menjelaskan ta'arif al-jamaah. Kita dah tahu kan apa makna al-jamaah. Dan memberi gambaran bahawa golongan yang membawa al-haq terlalu sedikit. Hampir 2% sahaja. Ha, mari kan 2%. Mana-mana saya memang 2%. Mana-mana. Kalau kuliah lain, Ke masjid, wahamad. Oh. Ha? Ah, 98%. Ah, bukanlah nak, nak ina. Tapi ini hadis. Hadis. Saya nak menerangkan saja, jangan pula <tiongkok> salah tanggapan. Ha, tapi supaya tak ikut Ibnu Muljam. Kita nak terangkan Ibnu Muljam sekarang ni, sikit, sikit lagi ni. Siapa Ibnu Muljam? Maka al-jamaah bukannya bilangan yang banyak. Tetapi yang mengambil contoh contoh daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Contoh iaitu mengikut jejak langkah Nabi. Kan ada Uh, gambar di TV tiga ya, eh? jejak langkah Nabi. Tapi janganlah pergi sembahyang tempat-tempat tak senonoh. Jejak langkah tu ajarannya, ya? ajarannya. Ya, ha? Jejak ah, jejak Rasul. Rasul Nabi semua. jejak langkah Rasul Rasul. So, sebenarnya apa tu tukar sikit jejak langkah dalam pahaman ajaran. Ha, jangan je jejak langkah tengok dia tak sepasang buat yang yang tak betul. Ha? Eh? So hadis satu lagi hadis yang paling penting namanya hadis irbat. Hadis irbat Ibnu Sariyah radhiyallahu anhu. Hadis irbat ni paling penting bagi Ibnu Muljam. Nabi bersabda usikum bittaqwallah wal bittaqwallah wa alaikum as-sami -ta ah, wa ta'ah wa in kana abdan habasyian. Fa innahu man ya'ish minkum fa ikhtilafan khathira. Assalamualaikum sunnati wa sunnati ulafa rasyidin al-mahdiin abdu alaiha bin nawajiz wa yakum wa muhdasatil umur fa inna kulla muhdasatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah ini hadis masyur penting irbat hadis irbat bermaksud aku pesankan kepada kamu supaya kamu bertakwa kepada Allah itu nomor satu lah kau nak mainkan orang ni nak main, main agama, tak payah dah dengar ni. Banyak nak main-main saja, main politik lebih. Tapi nak mengelirukan orang, mangsanya ha. teruk. Ada dalam Al-Quran, dalam surah, Nisa' ke, yang mengatakan pada hari kiamat, orang-orang ni kata, orang-orang tokoh-tokoh ni lah, kan, mujam ni kata, Kamak kenapa engkau banyak ikut aku ni Aku dah seteguk teruk ni Engkau pula nak bebarkan aku pula dosa-dosa engkau Orang pengikut ni akan mengata Akan mengatakan Kalau mengitu kalau aku tahu di dunia tak akan aku ikut engkau dia buat Tak masuk dunia sekali lagi Boleh ha, kait itu Kita Lihat pesanan Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Kepada kamu supaya kamu bertakwa kepada Allah Sentiasa mendengar dan taat kepada pemerintah Walaupun pemer si pemerintah itu adalah seorang hamba absi hmm. Sampai hamba absi ini Kerana selepas itu akan terjadi perselisihan yang banyak Maka wajib atasmu ikut sunnah tu dan sunnah hulafak rasi dan mahdiin Mahdiin Kenapa? Kenapa? Hamba Habsi yang Maha Hafiz tak cukup syarat. Oh, dia orang okay. Rasulullah pesan, peganglah kuat-kuat dengan gerahammu. Hmm. Apa maknanya geraham? Ada orang nak tarik kita ni. Ibn Muljam, tahu Ibn Muljam nak tarik. Eh, hey, hey, eh, mari kita demonstrasi. Fi sabi lillah. Oh, kita mujahidin. Alamak. Mujahidin dia ni berwaspadalah perkara yang baru dalam ibadah. Semua yang baru adalah bidah. Ah. <coughs> dan semua bidah adalah sesat. Diriwayat Abu Daud dan Tirmizi, Tirmizi berkata hadis hasan sahih. Hadis menunjukkan berapa pentingnya untuk mengikut perintah penguasa. Walaupun penguasa itu seorang hamba. Tak berlaku, tak akan berlaku hamba tak cukup syarat orang mempunyai ini oh ada orang lain punya dia dia tak boleh pergi mana-mana orang kata eh kau nak balik-balik rumah tak boleh ha oh. maknanya menunjukkan walaupun mustahil berlaku tapi saya ingat dia semayang ikut perintah ha, bermakna walaupun penguasa itu tidak mencukup syarat untuk menjadi pemerintah rakyat perlu taat kepadanya antara hikmah yang besar adalah untuk memelihara Kesatuan umat Dan keamanan negara Aman Aman negara Sangat penting Kita pergi kepada satu kisah Yang cantik Cantik berkenaan Ibnu Muljam Ilmu Muljam Ingat ni, Ilmu Muljam Sekarang ni Banyak orang ikut Ilmu Muljam hmm. Dia adalah Abdurrahman Rahman Bin Muljam Al-Muradi Dia bukanlah seorang yang Orang fasik Dia adalah seorang Soleh Ahli ibadah Warak Membuat kebaikan Dah, huh. syatnya Warak Ahli ibadah Ahli dia Dia adalah seorang Qari yang hafiz Al-Quran Tambah lagi Pada zaman pemerintahan Umar Al-Khattab radhiyallahu an beliau telah dilantik melantik Ibnu Muljam Umar Al-Khattab radhiyallahu an melantik Ibnu Muljam menjadi guru Al-Quran untuk mengajar penduduk Mesir oh international daripada Iraq hantar dia ke Mesir oh satu kemuliaan dia dimuliakan oleh Gubernur Mesir Amr Ibn Al-Ars radhiyallahu an dan diberi rumah untuk tempat tinggal. Walau bagaimanapun begitu apa yang dikadarkan oleh Allah Subhanahu taala dia terjebak dalam pemikiran al-khawarij. So belum pasti lagi orang yang serban orang yang taat ya. Yeah? Sampai dari hitam... Al-Mukrek... Orang yang hafal quran Al-Khawarij... Sifatnya mengkafirkan para sahabat... Serta menghalalkan darah mereka... Para sahabat... Mereka menyangka perbuatan tersebut... Adalah ibadah... Oh. Mereka menyelisih... Muhajirin dan ansar... Serta ahlus sunnah... Wal-jamaah... Emu Muljam dan... Uh, pengikutnya terlibat dalam pemberontakan menentang khalifah Ali radhiyallahu an. Khulafa Rashidin. Ya. Mereka berteriak dengan slogan wahai Ali al-hukum lillah. Al-hukum lillah. Kita berhukum dengan Allah. Sunnah tak payah hukum dengan hukum diserahkan kepada Allah Al-Quran saja Quran yun hari ini Quran, Quran yun dia lupa wa ma ta'akum ar-rasul fahuzu wa ma nahakum an tahu, fan tau lupa ada Al-Quran suruh ya in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni kalau kamu suka Allah ikut aku ikut ajaranku ajaran siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so macam mana tak boleh ikut hadis ah oh. kita ambil Subuh tu dalalah pula jangan ya, cerita dia ke, Pusing. Ambil hadis mutawatir sahaja tak hadis ahad. Ini memain. Hari ni cuba uh, Ibn Muljam cuba hari ni. Hmm. Uh, Ibn Muljam membunuh Amir Al-Mu'minin semasa dia keluar dari rumahnya untuk mengimamkan salat subuh. Dia nanti dengan dia punya pisau. Hmm, kena kepala uh, Aliran radhiyallahu anhu. Al Imlu muljam ini bersifat tawaduk. Imam Ibnul Jauzi dalam ada kitab dia nama dia lu acu ni. The Devil Deception of Shia. <laughs> the Devil dia Abdul Rahman Ibn Al Jauzi. Shia The Devil Deception. Deception. penipuan. Hoax. The cruel hoax. Cuba. Eh? Cruel ho of Syiah. Ah, ya, dia, ah, apa ni? Apa nama amalannya? Taqiyah Syiah, deception. Ketika Ali telah wafat, dia keluarkan Ibn Muljam dari penjara untuk dibunuh, dia sentiasa membaca, membaca Al-Alaq, surah Al-Alaq sampai habis. Dan dia adalah orang yang dahinya berwarna hitam. Kerana banyak sujud selalu sujud. Tapi macam mana dia boleh jadi macam ni? Lah? Maka qadar Allah. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa itu sifat-sifat siapa nama? Khawaris. Kau menyakraun al-Quran la yujawizu jirahum ya muruku na min din muruka sahmi min ar-ramiyati yaqtulu ahli al-islam wa yadau ahli al-awthan lain ana adraktuhum laqtulannahum qatla adin iaitu bermaksud satu kaum yang membaca al-Quran tetapi tidak memahaminya mereka keluar dari agama seperti keluarnya anak panah dari busar ini cepat pishuk, pishuk, keluar mereka membunuh orang Islam dan membiarkan ahli, berperang dengan orang Islam dan membiarkan ahli berhala seperti apa di kalau aku jumpa mereka Rasulullah kata Pasti aku membunuh mereka Hukumnya dibunuh Masya kan? Demikianlah musibah yang menimpa firqah yang membangkang Penguasa Islam Yang memikirkan mereka berpera berperang, di jalan Allah Allah mustahil Allah yang memberi hidayah kepada dia InsyaAllah Allah. Janganlah maki saya pula ni. Kulil haq. Walau murran. Katakanlah yang benar. Walaupun dia pahit. Pahit. Saya pun tak suka cakap. So, tapi kewajipan. Tabligh Yang membahayakan negara pada akhir zaman. Pula. Ni yang menanti di luar pagar ni siapa? Serigala. Serigala banyak dalam banyak hmm. dari gulungan masonik Illuminati sedang merancang untuk membina empire raya yang meliputi perkara-perkara berikut. satu, kumpulan Rabi Judah, Judah uh, seperti mana disebut dengan terang-terang dalam kitab Torah, bab Deuteronomy. Buka aja, ambil satu kitab daripada church. Buka. Buka selepas Genesis ada bab Deuteronomy 12 2 section 2 dia dinamakan Old Testament Testament lama dia ada Testament baru Testament, Testament baru ni orang Kristian yang lama ni untuk Yahudi dia dibukukan dalam satu buku <coughs> namanya Bible itu satu ajaib juga lah dia berperang antara satu lain tapi buku sama ajaib hmm bahawa Tuhan mereka telah memilih bangsa Judah. Judah ni yang terlibat dalam membunuh Nabi Isa AS, Judah lah. pengkhianat akan menguasai dunia seluruhnya bangsa Judah lah. Ibn Buljan dalam sana Ibn Buljan lah. bangsa Yahudi dia ada yang yang baik yang ada trap 10 trap tu yang namanya Syahindren yang tidak ganas ada yang ganas yang ganas ni red ju uh, yang tidak red Jew. orang Islam tu ada red Islam ada yang salafi Islam red Islam ni penentang penguasa revolution so sama Christian pun ada red Christian ada Christian yang yang ikut agama betul siapa yang terpaling kiri kasih kanan ya agama agama yang apa fasifis agama fasifis <coughs> yang kedua adalah kehendak Tuhan Yahweh wajib untuk memusnah wajib diwajibkan untuk memusnahkan bangsa-bangsa lain wajib wajibkan pada pengikut Judah dalam Deuteronomi hmm. adalah menjadi satu perjanjian mutlak Jangan tarik perjanjian ini Ajaran dalam Undang-undang dia Bangsa judah tidak boleh Berrehat sehingga mereka Berjaya membina sistem pemerintahan Judaik Masoni Illuminati Atas dunia Yang dinamakan sebagai The New World Order Yang disebut-sebut oleh semua-semua The -semua, United Nations Oleh Mr. Bush Oleh Prime Minister England The New World Order Tahu apa ni? Ini tanduk tanduk kambing. Tanduk kambing. Siapa ni Fatah? Yang ketua apa? Palestin tu siapa namanya? Arafat. Arafat Ah dia pun pakai ni. Dia komunis. Fatah ni komunis dia. Kan ni. Ini maknanya mengkambing hitamkan orang lain. Buat mengkambingkan orang lain. Tanduk, tanduk, scapegoating dahsyat dia punya idol berhala dia pun kambing dahsyat so uh, dan baru dunia ini disebut dalam di 28 64 ayat 64 hingga 66 ada di situ yang ajaib segala ajaib <laughs> ajaib dunia dia seperti dengan protokol seperti adder seperti giant yang ada di, dicetak di Malaysia ni namanya the world conquest the world conquest through world jewish government ni judah bukan bukan semua orang jew the judah yang red Jew ni. yang nak revolusi yang menggerakkan revolusi dunia ni the red jew dalam protokol yang sebenarnya satu dokumen yang paling penting dalam sejarah dunia yang mengikut satu bersatu apa yang di disuruh dalam diturunomi ini peperangan ini adalah peperangan itu juga uh, berunsur agama dia bukan peperangan tak agama dia agama tetapi dia menidakkan agama orang lain untuk menghapuskan agama lepas tu kau ambil agama kita terus trend, uh, trans transition period Ha, adakah engkau percaya kepada manusia daripada monyet dulu? Lepas tu engkau ambil agama kita lah. Ha, itu dah punya <coughs> rancangan. Konsep agama, bangsa dan negara akan dihapuskan secara berperingkat diganti dengan sistem antara bangsa Tuhan Yahweh. Ha, nak, mesti tahu apa siapa Tuhan Yahweh ni yang berpusat di Israel, di Bena, uh, atas Masjid, Masjidil Aqsa. Dinamakan dia uh, Haikal Solomon Ha ah, situlah parlimen dunia Rancangan dia. Sekarang, dia, dia Dia kan sekarang 50 tahun dia ke, Mentah Dia buat zalim Ada pula orang Malaysia pula nak jaga Apa keselamatan negara Dia orang satu zalim ter, Terzalim hmm. <coughs> Simbol mereka yang paling ketara adalah Satu mata yang terdapat di setiap dolar Amerika Syarikat buka satu ada simbol dia mata satu mata inilah sistem ad-dajjal yang mempunyai satu kata yang disebut oleh ya, ya disebut oleh satu hadis yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi okey So itu, um, pertama, dah sudah lebih kurang satu jam dah. Saya ingat, dia, saya nak gabungkan dengan sistem order baru dunia, Masonic Illuminati ini, apa yang terjadi dalam politik demokrasi di dunia. Tetapi panjang sangat. Um, mungkin minggu depan lah. Kita sambung. Lagipun banyak maklumat ini. Maklumat yang perlu didigest. Ini ulumat yang paling penting uh, Baca cruel hoax Baca cruel hoax Hoax Penipuan kejam Penipuan Kalau penipuan Apa nama April Fool tak apalah Ini kejam Dia bunuhnya Bunuh 3,000 orang Dia mengatakan bahawa Osmar al dia, dia, di, Daripada uh, Satu gua di Afghanistan Dia pakai tahap apa benda Boleh bom Okay? Eh? Secara mukjizat-mukjizat mu yang saya khabarkan tadi. Saya yang kapal terbang pun tak, ada, tak naik. Dia banyak ribu pun. Basis dia ada sekeliling kita. Sana pula tak ada. Tiga ketiga kapal terbang lesap jadi jadi uap. Jadi vaporize. Hmm, itu satu ajaib-ajaib dunia. Yang 60% penduduk dunia percaya hanya siapa yang berfikir ...terpas daripada dia dia ya uh, ada jal akhir zaman uh, cakap itu insyaAllah nanti kita terangkan tak ada kuliah yang akan datang kalau ada soalan... sebuah um, soalan sila beritahu ada yang confused uh, tadi ada lima perkara ya... Eh. Dajjal, siapa lagi? Jama'ah, uh, apa lagi? hadis irbat hadis eh, uh, uh, kisah Ibn Muljam yang yang kelima ni berkenaan siapa the new world oh dia ada kaitannya uh, so perkara-perkara ni sangat penting sebenarnya paling penting semua paham kan? Takkan isu dan company tak buat siasatan sebelum dia bagikan 3 bilion kepada seluruh-selur domain? Ah, soalnya kenapa insurance company ah. tak membuat siasatan? <coughs> Yang sebenarnya orang ni power, power politically. Very powerful. Dan juga pun dia belakangnya CIA, Presiden, kan? Presiden Bush. Dan uh, Dibantu oleh uh, Commission of Inquiry, Commission yang juga cruel hoax, dia mengatakan uh, yang yang uh, mahu juga dia buat satu uh, penama siasatan atas dua saja building yang runtuh, dua saja siasatan. Yang tiga yang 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 tak kena boom, yang tak kena langgau, bang tak disiasat. Ah. Satu, kenapa tiga-tiga tak disiasat? Kenapa yang tujuh ni tak disiasat? Yang fakta, yang paling uh, kuat Building tujuh ini adalah Office CIA Dan uh, Office uh, Security Department America FBI situ Takkanlah Siapa namanya Arab, Orang Arab ni masuk dalam ofis tu Pasang semua tu Pasang boom Yang diakui di, diletupkan Oleh Silverstone Silverstone suruh letup Bila dia pasang? Siapa yang pasang? So da daripada kias Kalau ini Dipasang Dua minggu sebelumnya Lain itu pun dipasang Dua minggu sebelumnya Okay So uh, Kenapa insurance company Tak mau bayar? Nah, itu soal ajaib juga. Lawanlah tapi tak boleh lawan. Susah nak lawan. Sampai hari ni pun. Siapa nak lawan? Tak ada negara yang berani menyangkal Amerika syarikat. Dia jadi sudah kuat. Sudah kuat. Saya kira tadi ya, kita telah menguraikan bahawa dia adalah gerakan Ibnu Muljam Gerakan Ibnu Muljam Dia termasuk sebagai apa Gerakan Khawarij Khawarij menentang kuasa Dan menentang Pahaman para sahabat Dan A'imah Al-Muslimin Dan bukannya termasuk dalam uh, Akidah Ahli Sunnah Wal Jamaah ya. Kerana Hadis Al-Bukhari mengatakan Man ahana Sultanullah fil ardi ahana hu Allah. Bukhari sesiap yang menghina penguasa Islam di atas bumi maka uh, Allah akan menghina dia. Uh, dan hadis Ibnu pun, masyhur wa ta'ah wa antum alaikum Abdun Habasiyun. Walaupun penguasa itu tak cukup syarat hamba abdi pun taat. Kerana hikmahnya wa tasimu bi Allah jami'an. Iaitu supaya kita uh, bergabung bersatu bawah payung Amir. Satu seorang Amir supaya serigala di luar tak makan kita semua nanti kita bergaduh yang lain makan kita. Sekarang ni kita nak kena makan ni sebenarnya. Betul. So negara yang maju ni. Kita ni negara maju bukan. Maju sungguh. Eh, tengok. Negara ni paling stable dan aman hampir 50 tahun mana ada negara di Indonesia tak boleh Filipin tak ada Thailand lagi teruk hmm? so kita dah aman negara yang paling maju daripada segi pembangunan pembangunan dia maju sehingga hampir uh, uh, jadi pusat pengajian tinggi pula kita mengajar dari penuntut-penuntut daripada negara pembangun termasuk Saudi, Jordan, Bangladesh, Afrika, ya. Yeah. Orang England pun datang. Oh, uh, Libya, ya, yeah. Untuk belajar di universiti, universiti tempatan. Ha. Yeah. Jutaan pekerja dari luar negeri datang mencari rezeki di Malaysia setiap tahun. <coughs> Khasnya dari dari negeri jiran. Juta kan? yang datang tak ada tak ada apa nama dokumen pun dia orang kata 2 juta. Ui. mana ada negara macam ni? Mana? Apa pasal kamu nak Memerontak ni Tak cukup makan ke <laughs> Yang sebenarnya nak, nak Nak apa Nak merampas Kuasa Janganlah masuk Islam pula dalamnya Malaysia telah berjaya Mempertahankan diri Daripada serangan mata wang Dajjal Soros Narakannya di IM Bank duni, eh, Junior Indonesia telah tertewas Dan Filipina tertewas apa lagi? Thailand tertewas. Dan sekarang dalam mereka, Amerika ni, Indonesia dalam keadaan tertekan. Negara kita ni mengangkat agama Islam sebagai agama resmi persekutuan dan perlembagaan Tak ada negara yang buat macam tu. Indonesia tidak. tidak. Dan lain-lain. Bumi Putera, kaum Bumi Putera yang lemah telah diberi berbagai bantuan dan galakkan dalam sektor ekonomi. Banyak. Ribu juta bantuan. hak kesemua raja-raja Melayu terpilih dalam perlembagaan dan banyak lain lagi termasuk kita ada universiti universiti KM, UITM dia ya, ada budak-budak UITM sama-sama minum muljam ha? Ya, dia siap orang pengikut siap. Timbullah soal yang paling penting mengapa ramai di kalangan orang Islam gamak menuntut keadilan kesemerataan dan kebebasan sama rata agama sama rata peluang sama rata din sama rata ah, apa boleh apa jadi kalau dia di tuntut tak apa lain ini orang kita ni menolong ni pengkhianat macam tu cruel hoax tu cruel hoax kejaman yang cruel kepada orang kampung yang tak tahu kepada orang kampung yang tertipu hmm mereka bersama dengan parti pembangkang seperti DAP parti pembangkang PKR Mem mengapa mereka meninggalkan prinsip-prinsip dan dasar-dasar Islam yang jelas mahukan perpaduan umat Islam serta menjauhi musuh-musuh agamanya okay. insyaAllah uh, kita pun dah lambat kan kita okay, sudah uh, Doa akhir dengan doa kafarah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh